Aku ada buah happy ni satu kat dalam ni. Ha, bagi aku, bagi aku. Jumpa lah nak-nak. Jumpa. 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 Jumpa lah nak-nak. Ada tak tu? Dah boleh. Dua orang, bai. Bakri pecah! Bakri pecah! Allah, nampak. Manakah? Aku nak angkat. Bapak 9 je. Oi, kau. Nice, nice. Otim lelaki. Nice. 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 Atas kau ya. Atas kau ya. Anyway, kang. Ada yang dah arena. Habis gaya, habis gaya, habis gaya. Habis gaya. Finisher je. Akhir lah hati aku nunggu. Clear finisher je. Oh, oh. Sikit. Arena, arena. Hmm, dekat. Yeah. Oh, tak kena, Mat. Woo! Woo! Tiga ekor, bai! Bloodhound tadi. Horizon, Horizon. Belakang kau, belakang kau! Yan! Tinggal Horizon. Dia angkat, dia angkat, dia angkat. Dia angkat, Horizon angkat, dia angkat. Dia angkat Bloodhound. Dekat tangga. Bloodhound dah shield. Satu cell. Dia tengah shield lagi. Tapi tak empat. Dia tengah shield. Belakang tengah shield. Datang kau. Satu lagi, satu lagi, okay. Hmm, tak kena. Horizon lo. Bapa tak mati-mati Horizon ni. Apa kau lama nak mati gila? Sana sana ada, sana ada. Ya, aku tak sempat ambil. Aku lupa nak angkat bekang. Dia naik kiri, dia naik kiri. Dah rumah. Boleh nice. Dia penuh gitu kan? Nice. Dia terbakar ambil kiri. POM! Oh! Oh lama! Oh. Kenapa tertukar ganji ha? Papa! Betul secubit dah nyawa dia. Ya Allah! Kiri. Oh. Oh. Satu lagi. Oh, one hit siap tu. Kugo! Down! Huh. Kau mana kat dia? Habis, habis. Ni eh? Dalam lah. Aku pusing eh. Atas. Depan aku. Dia masuk dalam. Tak lah. Dia tak ada. Dia lagi keluar dulu. Sila-sila. Sekejap aku nak back. Kat belakang lah. Dia masuk long lah. Dia pergi kat belakang. Coming. Jaga belakang lah. Oi!
dah dah. Habis? Dia habis? Dia datang dari bahagian nak kill. Merah, Mat. Lari, Mat. Kejar! The shield. Tentu, belakang batu. Okay. Masih belakang batu. Dia turun. Dia portal. Dalam ni. Depan ni kena push buat apa, Mat. Aku kena bomb aku sendiri. Oh, dia red ke? Oh. Ambil baju merah tu. Aku cuma membazir bom. Asal bom api selalu tak kena. Oh, baling depan muka dia, belakang muka dia. Ambil baju lah, ambil baju. Yo. Ya Allah, Horizon tu sikit ni. Ambil Horizon, ambil Horizon. Bakri, depan kau, yeah. Down, down, down. Horizon kat aku lah. Ah, shoot. Oh no! Horizon kat sini eh. Oh, tak ada apa dia. Ah!